urutan satu badan, lepas tu kita berbekam. Kalau kita nak tahu apa urutan tu sendiri, cara mudahnya untuk kita faham ianya proses memanipulasi fisiologi manusia menggunakan tangan atau apa-apa jenis peralatan. Sebagai contoh, kita ada urutan gua sha, itu sendiri pun kita kira sebagai urutan tradisional, dan berbagai urutan lah. Sebagai contoh, refleksologi. Refleksologi itu pun kita kira sebagai urutan lah, salah satu cabang urutan. Kalau kita nak tahu apa kesan urutan terhadap badan manusia lah, urutan ni dia merilekskan otot atau badan kita lah. Selain itu, kalau kita nak pergi lebih dalam, bila kita buat urutan ni membuatkan lymphatic system kita aktif, atau kita panggil lymphatic drainage. Sebab lymphatic ni dia bergerak menggunakan vascular system. Vascular system ni macam darah lah. Bila darah tu ada pressure, dia bergerak. So bila kita buat tekanan menggunakan tangan atau alatan lah, dia menggerakkan lymphatic tersebut ke lymphatic nodes lah. Dia lymphatic ni penting sebab dia antara salah satu sistem yang mengawal sel darah putih. Mana kita tahu sel darah putih ni terlibat secara direct dengan imunisasi badan. Jadi dia meningkatkan imunisasi badan lah. Kalau dia datang bekam sajalah, akan dapat manfaat bekam, iaitu mengeluarkan toksin, mengeluarkan darah kotor lah, senang cerita CPS tu, dia akan dapat manfaat tersebut. Akan tetapi kita memang ada sedikit urutan gua sha dan sebagainya, so manfaat urutan tu masih ada walaupun tidak selengkap urutan satu badan. Kalau kita buat urutan satu badan, lepas tu kita berbekam, so kita akan dapat dua manfaat lah. Satu, merilekskan otot-otot kita, merilekskan badan yang tidak dapat dicapai oleh urutan gua sha tersebut, urutan yang dilakukan sebelum bekam tu sendiri. Jadi bila kita panggil servis lah. Bila kita nak servis badan kita nak secara total lah kan. Biasanya takkanlah kita nak servis, hari ni kita tukar minyak hitam, besok kita tukar oil filter. Kita tak buat macam tu lah. So kalau lebih baik je kita buat urutan badan, seluruh badan dan juga bekam, supaya kita dapat manfaat secara total. Okey, itu antara perbezaan di antara kalau dia datang bekam sahaja dan dia datang urut dan juga bekam. Semua orang patut buat urut dan bekam. Akan tetapi yang lebih utama untuk mendapatkan urutan dan juga bekam ialah golongan-golongan yang selalu bekerja macam duduk, dia melebihi 8 jam. Okey, dia tak bergerak, dia statik satu position sahaja, atau dia berdiri. Contoh macam kita tengok dia Pizza Hut dan McD lah, dia kerja front tu kan, dia berdiri hampir 8 jam satu hari, dia tak ada pergerakan yang banyak, berjalan situ berjalan sini. So golongan-golongan ni saya sarankan buat urut dan bekam supaya kita dapat merelakskan masa-masa yang ketat dan juga dapat manfaat bekam, iaitu meningkatkan imunisasi badan dan sebagainya lah. Selain daripada tu, golongan-golongan yang memang selalu sakit belakang, nak tidur sakit, bangun tidur sakit belakang dan sebagainya, so kita sarankan mereka ni dapatkan urutan dan juga bekam tu sendiri. Jadi apa yang saya simpulkan kat sini ialah, bila kita buat urutan dan bekam ni, dia saling berkait rapat. Even dalam bekam tu sendiri kita buat sedikit urutan, tapi sedikit urutan tu tidaklah selengkap urutan penuh badan. Kalau boleh buat satu urutan penuh badan, lepas tu kita buat bekam, lebih baik. Itu lebih baik daripada kita buat bekam sahaja, sebab ianya saling melengkapi. Selain daripada dia buat lymphatic drainage, dia meningkatkan imunisasi badan. Sebab bila kita bekam kan, dia jadi synthetic kidney kan. Selain daripada itu, kita akan dapat secara total lah. Okey, jom ramai-ramai kita ke spa bekam Arayan untuk mendapatkan servis badan yang terbaik. Jangan lupa #TheBekamTalk. Semangat sikit. Oi, tak semangat dah. Tak sarapan lagi.